Satu batuk 5 orang boleh kena. Influenza memang pantas. Satu batuk boleh berjangkit 5 orang dalam berapa saat? Influenza merebak melalui udara dan permukaan tercemar. Satu individu berjangkit boleh sebar virus kepada 5 orang dalam ruang tertutup. Itulah sebabnya pejabat dan sekolah jadi tempat yang paling tinggi risiko. Satu batuk kecil boleh mula satu wabak besar. Jadi, kalau batuk, tutup mulut dengan tisu atau mask. Lindungi orang di sekeliling Anda.